siapa yang berminat boleh datang ke Telagaik. Okay. Coba, boleh coba. Boleh cari Encik? Boleh cari Encik Zaini. Ah, dah tu kita tengok gym ada. Tak mesti jual-jual robot sebelah-sebelah TC tu masuk ku. Ah, sebelah tu. Itu isi produk lokal. Ah, gym ada apa dia kuih-kuih lokal, biskut lokal. Gym ada TC tu. Tiu lagi kita tengok gym. Masuk yang kenalkan ya. Saya mula produk. Okey, di situ masuk ku. Yes. Bos. Ah. Tu jumpa Cik tu. Ah, jumpa. Tu selamat pagi. Selamat pagi. Jadi dalam vlog tu aku cuba dengan yang turut terangkan sikit-sikit kuih. Boleh cik? Boleh. Tu nerimalah kah? Ada pergi olah, ada juga ambil orang. Oh, ambil orang lah. Tapi memang dari kampung sekolah. Oh, okey, tu kuih apa tu? Kerupuk. Kerupuk ikan parang. Oh, kerupuk ikan parang. Ha, banyak tu. Ini biskut nyur. Biskut nyur. Kelapa. Buah rotan. Buah rotan. Wih, banyak tu. Biskut cheese. Biskut cheese. Kuyak. Kuyak. Kuih Cina. Kuih Cina. Kenapa panggil kuih Cina? Corat. Pisang manis. Pisang manis. Nah, pisang masin. Pisang masin. Pisang cheese. Ah, tu. Pisang cheese. Sedap tu, favorite tu. Bapa sebungkus ya? Dua setengah aja. Dua setengah. Tu. Okay. Kacang pedas. Kacang pedas ha? Tu, buah kelapa. Manisan nak? Kelapa. Manisan kelapa. Mie. Mie. Mie yang digoreng. Mie goreng campur kacang pedas. Oh, busuk. Ini kuih edam. Kuih edam ah. Sama kuih edam. Edam. Daun bayam. Daun bayam goreng. Oh, goreng. Kuih bahulu. Tu kuih sorobana. Oh, dekat kami sini lidah. Lidah boya. Lidah boya. Lidah boya. Bandu ubi gis. Ubi gis. Si. Banyak tu. Kuih cakar ayam. Cakar ayam. Kuih speed. Inti kacang. Inti kacang dalamnya. Kuih speed biasa, kosong. Peye. Peye. Ubi. Kopo ubi. Ubi. Kopo udang. Dengan tok dah. Tok dah masak jalan tak? Ya, yang kopo ubi mantap. Kopi mantap? Belum digoreng. Okey, jadi kena ajar. Ini kedundung. Kedundung. Jeruk kedundung. Jeruk kedundung. RM5 ya. Asam payak, buah kelubi. Buah maram, buah kening. Mango. Mango. Untuk mix, ni campur. Campur sekali. RM5. RM7. Ada pesan-pesanan untuk? Ada. Siapa-siapa yang berminat boleh datang ke Telagaik. Okay. Coba, boleh coba. Boleh cari Encik? Boleh cari Encik Zaini. Encik Zaini, okey. Jadi aku beli itu. Okey. Jadi aku ucapkan terima kasih Encik Zaini kerana sama-sama. Boleh nerangkan semua itu. Jam pukul 7, kadang-kadang pukul 6.30 pagi. Oh, pagi. Sampai pukul 7 petang. Oh, mun si ada gara cuaca macam tu. Memang ramai rana cik. Oh, kena gerai makan. Baru dua minggu tu dah. Oh, ada bro. Pengunjung. Tapi dah okey lah. Nengah ada buka.